Assalamualaikum and good evening to all the listeners. I'm DJ Aina. And I'm DJ Rina. And DJ Tira. We're coming later. Okay, stay tuned to us at Slot It. What? Every Tuesday from 5 to 6 p.m. on IIN.fm, your campus radio. Hi, DJ Rina. Hi, DJ Rina. Where have you been? Actually, I have stomach ache just now. Then you went back and, here, but huh? I forced myself to be here in this county today. Oh, Masya Allah. Sebab I nak jumpa kembar kesayangan I kat depan ni. Aina dan Tira. Where's Tira? Tapi Tira mana? Where's Tira? Where's Tira? Actually, I told them that I will be the one who's late. Uh-huh. You came earlier. Yes. That is. So what are we going to talk about today? Okay, so basically, for those who are first time listening to our slot, we are in slot 8 wide. So basically, we non-stop talking about food and food. So about last semester, we talked about food and its culture. For example, in Malaysia, we have Kedah, we have Perlis, we have Terengganu, Kelantan. We talk about their culture. Yeah, but this sem, we will focus on more about food, and which the place is for you to go there, which is around Gombak lah. And affordable, of course. And semua boleh rasa lah yang sedap-sedap. Yes. So we're gonna talk about it more after this. So stay tuned with us in Slot Eat. What? Hi, Assalamualaikum guys. I'm DJ Aina. And I'm DJ Rina. I'm DJ Tira. We are in Slot Eat. Hi, DJ Tira. Where have you been? Alhamdulillah. I have been at my Mahala rushing. Oh, rushing. Berlari-lari ke sini. For you guys. Yeah, I did something and I was carried away. Sorry. Okay, so I forgot to tell you about our topic for today. Yes. Basically, our topic is Food in Kuliah of Human Science. HASHAS. Center of the Cafe in the campus. Yes, no, IRK. Orang Asia. Okay. IRK have a cafe? No, they come here. They mix. Grill. IRK HASHAS. Same Kuliah. Boleh lah. It's a... Okay, first of all, I have my suggestion. Oh. Can we mix the language? Okay, sure. Because Tira and Aina are from Malaysia and Rina from Indonesia, right? Yes. So I would like to mix the language. Because it's easier to ask to describe the food, right? Yeah. I'm sure people who listen to Malaysians can. So, So we have 1, 2, 3, 4, 5 place. Yes. In HASHAS Cafe. First thing is HASHAS Cafe, Best Buy, Evo, Mamma Mia and Student Mall. Student Mall is Skyros. So which one? Which one do you want to promote first? Start from From the bottom. Okay, so HASHAS Cafe. HASHAS Cafe. Memories. I think everyone's memories, you know. Krik. Just even like people from other countries go to HASHAS. Because even meetings also center. Maybe we're going to conduct our meeting in HS3 area. So we can eat, you know. People's favorite. Rina, celah tu. Astaghfirullahaladzim. So HS Cafe, we have nasi kandar. We have roti canai. Oh my god. Pau. We have nasi campur. We have nasi kerabu. You know, I didn't eat roti canai for almost 3 months. Like seriously lah. Why? How can you? Yeah. Why? Yeah. How can you? I never stop eating roti canai. How can you? It started when short semester.
Why? Why? Why you don't eat roti canai? Nak diet. Nak diet? Sebab sedap sangat. Dia makan satu tak cukup. Yeah, so, kena makan dua, so, tiga. I selalu makan dua kan? Uh-huh. So, I selalu makan sama Yat Zan. Mm-hmm. So, kita selalu makan dua. Lepas dua tu minimum tisu. Kan? Dua minimum. Lepas tu sama roti tisu lagi. So, macam... Uh-huh. Oh, roti tisu berapa ringgit? How much kan roti tisu? Roti tisu is only RM2 something. Murah kan? Murah lah. Itu tak boleh lepas tu. And that there's soup gearbox there like... Johor food. You know, okay. Gearbox is like... laksa. No. Tulang lembu. Saya gearbox. And then you can sedut the lemak. Very nice. No. Okay. I sedut the lemak. So there's like... Sedut the lemak? Lemak? The fat. You know... Kan? Alah, kan kalau gearbox... Bukan tak elok kan. Ke lemak? Kita sekali je makan. Pergi Johor sama siapa? Family lah, family. Sabar. Khusus-khusus lah. Dia tu kena balik Perak. Amboi. So, another thing we have nasi lemak. Nasi ayam, nasi ayam pun ada. Nasi ayam penyet tu yang kat ujung. Yang bakar sekali. I buy nasi lemak hari tu RM2.50 je kan. Nasi lemak kat mana? Dekat tepi hujung sekali. Pertama ke yang hujung kat yang sini? Pertama yang dari dry area kan. Lepas tu masuk je kedai yang pertama. Pagi je. Tapi itulah sedap sangat. Ya Allah, nasi lemak dia. Tapi portion dia sikit lah. Bagi Aina. Bagi Aina sikit. Banyak nasi ayam. Dia kedai yang ketiga. Kedai Johor kat situ. Dia ada mirror. Kat mana? Kat yang first kedai lah. Yang first tu yang satu beratur ramai tu kan. Kanan sekali. Sebelah Nile tu. Lepas tu ada macam-macam lah kat situ. Yang sebelah Nile tu macam-macam. Lasagna lah. Yang tu kedai tu Aina selalu makan Maggi goreng basah. Sedap. Itu dia yang suggest. Biasa dia nak makan sama Aina. Sedap kan? Lepas ni makan. Lepas ni. Okay, lepas tu dekat Ashraf's Cafe. Dekat Tastebud pula. Tastebud. My favorite menu in Tastebud, nasi goreng ayam. Ayam dia besar tak? Besar. Dia punya tiga. So dia macam, bukan chicken wing lah. Tapi macam ayam yang kecil-kecil. Itu dia biasa taruh tiga. So macam best. Ya? Yeah. Berapa ringgit? Tujuh. Kira tu dia taruh tiga? Dia taruh tiga. Ayam tu tak tiga? Tapi tak besar sangat lah. Tapi banyak lah. Ya. Banyak lah. Nasi dia pun nasi banyak jugalah. Nasi dia banyak. Tapi sometimes lah, I think depends on who cook the food. Yes. Macam tu eh. Tahu siapa yang masak. We eat nasi lemak kan. We eat nasi lemak. I eat laksa. It was also laksa, good. Laksa. Ya, yeah, laksa. Laksa Penang. And then I mean I used to be a big fan of this, but you know. But very nice. No, we support you. We support you because we locker pula. Lekor sedap. Masya-Allah sister. Okay lah. So too much food. So now we're going to have a break and we're going to bring you more food after this. Mm-hmm. So stay tuned with us at Slot Eat What. Assalamualaikum, I'm DJ Aina. And I'm DJ Rina. I'm DJ Azira. You are with us at Slot Eat What. Kena macam tu. Cuma maksud. Jangan lagi, so cute. Eat What. Geli pula aku. Astagfirullah. Kau tak sabar dengar kan? Makcik mana ni, ya Allah? Makcik lah ni. Okay, next. So kita nak cakap pasal Cakap pasal Evok dengan Mama Mia. Evok dulu lah, sebab kan kita kena jumpa. Evok murah sikit. Evok sama Eches tu sama. Tak, Evok dengan ni Mama Mia. Ya Allah. Mama Mia dan kedai luar. Ibu dia macam range dia macam Hesha juga. Ya, macam Hesha kan. Cuma dia lebih proper place. Laut-laut dia tersusun. Laut dia tersusun rapi. Banyak choice. Tempat dia pun best. Betul. Ada aircon.
So ramai lah mak. Oh ramai lah. Tapi satu ramai yang ibu tu. Tapi okey tak sedap eh makan Andy kan. Macam apa yang dia cakap tu? Ayam banyak. Ayam banyak kan? Sedap. Tempe. Tempe apa? Pecah lele. Ya pecah. Eh pecah lele pula. Apa aku mengipin ni. Ikan keli apa? Ikan lele. Ikan lele. Oh ikan lele lah. Oh. Tak kan kalau orang jual nasi ayam banyak dia mesti ada perencah. Bukan pecah lele ah, pecah lele. Ha, ya pecah lele. Oh, pecah lele tu apa ikan geli sebenarnya? Ikan geli tu yang besar tu kan? Yang panjang. Ah, yang panjang tu. Oh, ikan lele. Okay guys, ikan lele in ikan lele in pula. Ikan geli in Indonesia is ikan lele. Bukan iwak lele eh. Kalau dekat situ, I suka makan dia punya ayam merah. Ayam merah dia sedap. Ayam merah. Ayam masak merah. Oh, ayam merah. Ayam merah biskut. Rina? Ayam masak merah. Ayam masak merah, oh pernah. Kira ayam merah yang macam kat... Bukan ayam merah yang dekat nasi kandar tu kan. Tu dia jadi merah sebab ada rempah-rempah dia. Sedapnya. Gitu. Ibu ni, to me, dia even is a simple like lauk, it's good. Like singgang lah, for example. Sedap macam ikan singgang. Sedap tau. Dia ada macam dia punya tasty betul. Lah. Very tasty. Kenapa Aina tak rasa pun ikan singgang kat situ? Tapi hari tu lama dah sakit masa tu. Terus kalau sakit masa tu. Terus kalau if I kenapa yang masalah isu tu? If I Indonesia. I'm down from Indonesia. I'm Indonesian guys. Lepas tu kalau if kan dia punya sayur tu lebih banyak sikit. Pelbagai lah banyak choice kat situ. Choice so best lah. Banyak betul jenis sayur. Sampai kita pun tak tahu ini sayur apa ya. Sayur apa ya. InsyaAllah. Taruh je. Taruh je. Taruh masuk perut sedap. Jangan cik makan. Tapi kadang-kadang casually ikut orang. Kadang-kadang macam orang ni charge mahal. Orang ni charge murah. Ya betul. Tapi kan casually seorang je ke yang akak? Tak lah. Kadang dia perempuan. Tapi dia sedap dua. Satu lah. Ya ke? Tak kadang-kadang macik-macik tau. Kadang-kadang lah. Tapi selalu yang dia berubah muka kot. Sebab oh ingat cik tak apa. Tapi dia ikut muka. Dia rasa macam apa hari tu banyak rugi. Dia panggil nama hari. Amboi Tak okay. Tak seksa ya benda tu. Susun okay. Lepas tu Mama Mia. Mama Mia. Sebelah eh. Mama Mia, Aina pernah makan sekali. Sekali je. Mama kat UIA almost 2 years. I only eat there for once. Yeah. Because that one time when I was in semester 2 CFS. CFS our lecturer. See with me lah. Our lecturer belanja. She treated us because we were like going towards the finals. So macam nak distress. Siapa lecturer tu? Baiknya I nak bodek dia. Please Hariati. Dia tak ada anak. So kita lah anak-anak dia. Waktu CFS lah. So tu lah I appreciate you. Sampai sekarang tak jumpa. Masa tu makan apa? Banyak gila. Dia banyak gila. Dia tak nak belanja semua. Dia kata, Mama Mia. Dia tak nak makan. Mama macam tak nak. Pasal ambil lah nak belanja. Mama Mia ni quite pricey kan. Dia macam. Dia tengok pun ramai foreigner. Foreigner. Saya memang tempat foreigner lah kat situ. Masuk-masuk je. Mana Melayu? Melayu tak ada. Indonesia pun tak ada. So kita nak makan yang pengen. Kita test kita macam tu. Test kita bukan ya. Bagi saya tak kenyang pun macam ada pizza macam. Tapi dia pastry, punya macam, aduh apa ya, pasta tu best. Ini spaghetti dia. Tapi dia so siapa yang dapat PTPN? PTPN. Dah dapat tu boleh dah pergi eh. Boleh lah belanja. Boleh lah belanja. Kita orang ni baru makan sekali. Baru makan sekali. Baru makan sekali. Kasihan enggak? Tapi so far kalau kita nak suggestkan dekat student UIA makanlah dekat HSKP ke, Tastepike ke ataupun Evo ke untuk bajet kan. Korang sehari RM10. Sehari mesti RM10. Berbulan rasa. Paling maksimum tu. Lagi tengah ada fest banyak ni. Betul lagi. Tu. Macam tak Rina selama on diet cie. On diet. Sehari makan berapa? RM4. Siapa? Betul. RM5 tu makan sikit bila je? Sebab Rina makan lunch je. Oh kira pagi tak makan ambil berapa? Pagi macam ada susu. Stok. Tak Rina taruh stok roti gandum tu kat bilik kan. So pagi makan tu. So tapi bagus kalau RM5 je. Ush. Kalau lunch.
Lepas tu tengah hari lunch tu makan nasi lah, ayam, macam-macam lah sayur. Macam-macam biasa. Eh, tahan ke besok malam? Malam makan gandum tu. Dia kena motivation tu. Kena kuat. Tak buat kan? Motivation. Aina dah buat macam tu. Tapi Aina tak boleh. Lapar. Tak ada tidur kalau. Aina memang. Tengok. Aina pun jual makan. Dia jual dia makan sendiri. Dia buat. Dia tak boleh lah. Minggu lepas dia nak order kan. Orang daya. Tak boleh makan lah petang. Aduh. Martabak. Ya Allah. Guys, please buy from Aina. Betul tu. Kita minggu depan dia nak buat apa? Has like untuk promote your business. Okay. Nanti kan? Nanti gambar kita crop. Aina, for the first time jadi guest. Okay? Boleh. Kita ada apa next? Kita ada Student Mall. Student Mall ni Kairos ya? Student Mall? Apa? Oh, nanti kita akan cakap. Okay, sorry. Okay. Banyak lagi pasal banyak Student lagi. Mall. Sebab kita banyaklah tempat recommend for you guys. Yes. So, stay tuned with us in slot 8. What? Hi guys. Assalamualaikum to our listeners. I'm DJ Aina. And I'm DJ Rina. I'm DJ Terus ada suara. You are slot 8. What? Eh, bukanlah 8. Why? Gedi girls here. Yeah, gedi bawang. Okay. So we want to talk about cafe apa? Student Mall. Student Mall and Unique. So what we have in Student Mall? Mee rebus. We have bakso, soto, mee rebus. Apa grill lu? Chicken, ada lagi. Oh tu, chicken apa? Chicken chop rice. Ada set, so macam murah sikit lah. Dia akan sekali dengan sirap macam tu kan. Berapa hari tu kita beli? Sekali dengan sirap dengan chicken chop tu. Sembilan. Tapi okey lah kalau misalnya murah lah. Okey lah. Something different. Macam kalau you guys tak nak makan ayam penyet. Tak, ayam penyet. Ada ayam penyet jadi ayam kah? Muka pun ada penyet. Itulah. Dah jadi ayam dah ni. Boleh lah kan. Kalau kita nak tukar taste kita, ambil lah chicken grill ke dekat apa nama kedai tu? Apa? Aduh, kat Student Mall tu. Dia? Dia kat hujung. Dia dekat hujung sebelah Mocha. Mocha. Opposite. Dia berhadapan dengan Mocha. Yang tak pernah makan situ dah. Dia spaghetti dia sedap. Yang sebelah mie rebus. Yes. Tu, macam Turkish apa dah. Arab punya restoran kan. Oh, tempat saya Arab tu. Tempat dessert. Ni nama. Kenapa lupa nama tu? Tiba lupa. Ainun. Kat situ sesuai untuk orang yang nak beli breakfast. Ada ice cream kat situ. Light makanan. Roti telur. Ada juga dalam kawasan Arab. Ada. Semua ada. Oh, yang itu ada mushroom soup juga. Best lah. Best lah ni. Sekarang dah tutup eh? Sekarang. Tak, tapi dia lagi. Petang lah biasa. Tapi tak tahu lagi. Pagi sampai petang lah. So boleh beli breakfast. Lunch pun tak ada orang beli esok. Kadang-kadang macam sikit tau makanan dia. Portion. Pasal mahal. Wah kau kau? Ya, dia punya ayam kan? Macam kita beli. Sorry lah, cakap kita beli wah kau untuk branding lah. Sebab dia macam mahal sikit wah kau. Tapi dia punya box. Okay lah. Okay. Pernah try nasi dia ke? Pernah. Sedap. Okay lah. Harga dia macam mana? Sebab box dia. Dia jual branding tau. Bukan jual produk dia. Macam tu lah. Orang-orang sekarang. Sedap green tea semua. Betul-betul. Banana. Kenapa sebab banana? Moving on to Unique. Unique Cafe? Yeah, Unique. Oh, my favorite too. I never tried. Shawarma. I only tried once. Yes. Sebab dia punya 3 shawarma. Shawarma biasa je. Shawarma ada sayur ayam semua tu lah. Ya, yang shawarma. Shawarma biasa. Lepas tu shawarma normal kan. Lepas tu shawarma special. Special ada apa? Dia makannya macam kat pinggan. Ya, pinggan. Ke mangkuk. So dia pinggan besar ke? Ya, tak besar. Dulang. Ya, so dia makannya macam
macam tu lah. Berapa ringgit tu? Oh, yang shawarma tu dekat pinggan. Oh, yang tu yang special. Maksud dalam so ni dia, apa yang specialnya? Shawarma biasa tapi dia tambah french fries lagi. Oh, kira macam dia add on benda-benda tu. Kalau shawarma je, biasa 6 ke 7 sekarang. Oh. Rasa 7 ringgit. Tapi tu kalau yang special? Tak, yang biasa. Yang biasa. Yang special, sekitar 8. Wish. Lepas tu dia punya nasi shawarma lagi best. Nasi shawarma paling. Nah, nasi dia ada sebenarnya nasi dalam. Nasi shawarma dia tu. Nasi dia pakai nasi dalam shawarma. Wow. Tahu tak nasi RM besar-besar. Tak terlalu heavy ke? Shawarma kan ada ayam, ada sayur. Lepas tu ada nasi. Tanya dia dalam dalam shawarma ke tak? Tak. So dia nasi. So dia ada ayam yang dah. Oh, isi shawarma tu. Oh, kiranya dia tak ada. Dia punya kulit dia tak ada. Tak ada semua. So nasi ayam dan dia cream dia untuk taruh. Kalau shawarma biasa pun tak ada kulit lah. Ada macam shawarma biasa je. Oh, shawarma biasa macam biasa. Kalau yang special pun tak ada. Rasa ayam dia tu beza. Padu lah. Mantap. Tapi memang Arabic taste-nya tu. Ada lah. Ada lah. Lepas tu. Lepas tu apa lagi kat situ eh? Pakapau. Dia punya pakapau. Oh, yeah. Oh, lepas tu. So, bestnya banyak makan kat situ. Chinese noodle. Tak ada duit nak makan situ. Sekali ya, sekali. Chinese noodle dia memang RM10. Tapi dia itu tu boleh untuk dua orang. Macam portion dia banyak. Tu ada tengok macam interesting. Baru ke yang noodle? Yang Chinese noodle tu tak baru. Tapi sekarang dia move. Lepas tu dia punya banyak menu lagi. So dia macam apa yang Yong Tofu macam tu. Nak nampak. Lepas tu macam nak beli ke tak? Ada order. Sedap eh? I belum try itu. Tapi I selalu try dia punya Chinese noodle best. Sedap eh Chinese noodle. Dan portion dia memang banyak kan. So patut ramai eh hari-hari kan. Tengok. So dia sekarang punya dumpling. Sekarang dia banyak sangat. Lawa. Tapi dia quite pricey juga lah kan. Tapi kena lah dengan portion worth dia. Portion dia banyak. Betul? So kalau kita makan seorang-seorang memang tak lah. Kita kena bawa kawan lah. Macam Aina bawa tirai. Tak, bawa lain lah. Dia bawa Rina, biarlah dia tak nak bawa. Bawa lain lah. Kasianlah dia. Sekarang kita lah yang bawa dia. Oh, Tira tak nak ke? Sebab Tira dah ada yang bawa. Okay, Aina. Tak. Dia tak mampu nak belanja saya, okay? Oh, okay. I didn't like you. Alah, kita tak minta dia dengar benda ni. Dia dengar, ya? Siapa nama? Macam dia dengar tu. Siapa nama? Okay. Okay. So now... gonna have a little break. A little break. And we're going to conclude our assignment. Our slot. Okay, good. So because we have to finish in yes. So okay. Stay tuned with us in slot E. What? UMFM. Your campus radio. I'm DJ Rina. Oh, you are with us in slot E. What? Okay. Why? Why? Dia macam... okay. Okay, technical problem. Biar merah. Okay. Technical problem. Okay. So, I think we have... come to the conclusion for... yes. For this night. For this topic. We have to finish it early. So, if korang nak makan... kerana ajak lagi orang. So, kau kongsi sesuatu, ya? Jangan ajak Tira. Kali, ya? Kenapa? No, jangan ajak Tira. Nanti habis duit, tak ada. Tak baik. Tira makan banyak. I think you guys might try our suggestion and recommendation. Yes, Alicia's Cafe. You can promote it. And like, the cafe is here to different kuliah students also. I mean, I think in UAE macam semua tempat makan tu semua orang yang punya different taste dia boleh makan. Yeah. If you like Asian food, you can eat an HS. Tak if you like Western food, you can atas. Betul. So if you like Arabic food, you can eat at uni, mana-mana je. So I think dia centralized lah kat sini. Okay. Tapi memang kat HS tu macam semua lah sebab semua ada sebab dia center. So kuliah lain pun makan kat situ juga kan. Jauh-jauh jalan. So I think that's all we're... Kalau nak yang murah, makan dekat bawah. Kalau nak yang mahal, makan kat atas. Kalau atas tu, ni lah je bawah. Wow, tapi yang mahal pun memang best. Macam dia harga dia worth it. Dengan portion dia semua. Portion dia, okay. So I think that's all from us. Okay. Next week. The
That's all from us. See you, listeners, next week on with our new topic. Yeah. Okay, I'm DJ Aina. And I'm DJ Rina. I'm DJ Atira. Don't forget to stay tuned with us at slot 8. What? Every Tuesday. From 5 to 6 p.m. On IIM.fm. Your campus radio. Bye-bye. Assalamualaikum.